Shalom buat kita yang mendengarkan renungan pagi ini 7 hari bulan Oktober 2021 yang bertajuk Umpan Kemurahan Hati. Keluaran pasal 34 ayat 6. Berjalanlah Tuhan lewat dari depannya dan berseru, Tuhan, Tuhan, Allah penyayang dan pengasih, panjang sabar, berlimpah kasihnya dan setianya. Sekarang satu perkara yang perlu dipelajari oleh nelayan ialah umpan apa yang digunakan ketika menangkap seekor ikan. Membuat andaian bahawa semua ikan suka makan cacing adalah tidak benar. Walaupun setengah ikan mungkin mendapati cacing sangat menarik, namun ikan lain secara positif akan mendapati cacing tidak menyelerakan sama sekali. Jika Anda masuk ke kedai yang khusus menjual joran, kili-kili, mata kail, batu ladung, dan umpan, Anda akan mendapati pelbagai barang yang hampir membingungkan untuk menangkap ikan yang berbeza. Seperti kebanyakan perkara dalam hidup, satu saiz tidak sesuai untuk semua. Umpan pertama yang kita akan lihat secara universal ialah umpan paling penting untuk menangkap orang ramai, yaitu dirinya yang sama yang Tuhan telah tunjukkan kepada Musa di Gunung Sinai. Umpan tersebut merupakan umpan kemurahan hati. Berjalanlah Tuhan lewat dari depannya dan berseru, Tuhan, Tuhan, Allah penyayang dan pengasih, panjang sabar, berlimpah kasihnya dan setianya. Ramai lagi orang yang akan tertarik kepada gerja. Lebih banyak ikan yang akan ditangkap jika apa yang kita lakukan adalah mengasihi dan mempedulikan orang lain sebagaimana Tuhan mempedulikan kita. Perhatikan apa yang Roh Nubuat katakan. Jika kita merendahkan diri kita di hadapan Tuhan dan bersikap baik hati dan berbudi bahasa serta lemah lembut dan berbelas kasihan, akan ada 100 orang yang bertaubat menerima kebenaran, di mana sekarang ini hanya ada 1 orang. Dalam Testimonies for the Church, jilid 9, muka surat 189. Walaupun sesetengah orang mungkin mau memukul kepala ikan dengan kebenaran, namun kaidah yang lebih efektif adalah dengan menunjukkan kepada orang bahawa Anda mengasihi dan mempedulikan mereka. Ini terutamanya benar dengan ikan yang nampaknya mustahil untuk ditangkap. Seringkali orang-orang ini menjangkakan penghakiman Tuhan dijatuhkan ke atas mereka. Tetapi ketika Yesus makan dengan orang-orang jahat seperti ini, Dia sering bersikap terlalu baik dengan mereka dan memenangi hati mereka dengan umpan kemurahan hati. Kita harus berusaha melakukan hal yang sama. Mari kita berdoa. Dear Heavenly Father which art in heaven, thank you for this beautiful lesson that we have learned from Thee. Help us, Lord, to be helpful, to be merciful unto others, to be giving to those who are in needs. Help us to reflect Jesus' lives in our life.
so that we can shine to others as Jesus shine in us. Thank you, Lord, for hearing and answering our prayers. In Jesus' name we pray. Amen.